Mimi, kita tengah soalan dekat Sofia. Tanya soalan. Dalam meja ni siapa yang paling kau rapat sekali? Semua orang tahu Syekh. Syekh. Okay, kanda pula ni. Syekh. Apa yang kau tak suka tentang Syami? Sofi tak suka Syami lah. Apa benda yang tak suka? Banyak. Masalahnya sekarang ni, aku tunggu Sofi bila nak makan. Bukan. Kerja dia. Sangat slow sangat. Aku nak bagi sakit hati. Tak boleh, maksudnya aku memang tak boleh buat dia jealous.